Hi guys, so hari ni kita nak buat siakap 3 rasa. Serius, yang ni memang rasa macam kat kedai Tom Yum. So jom kita start. So firstly, korang tumis bawang Holland, cili padi, halia dan jangan lupa serai diketuk. Okay, korang kacau-kacau dia, tumis dia. And then next, bila dia dah naik bau, masukkan cili kisar. So cili kisar ni kita kacau-kacau dia sampai dia masak. And then aku terlupa masukkan bawang putih. Korang masukkan juga, okay? Okay, lepas tu bila cili kisar tu dah macam masak, korang masukkanlah segala jenis sos. Sos tiram, sos cili Thai, sos cili, and then sos ikan. Okay, korang masukkan dia semua and then korang kacau-kacau dia sebati. Okay, lepas tu korang boleh tambah sedikit air dalam setengah cawan macam tu. So korang kacau-kacau dia and then barulah korang masukkan cukup rasa. Tak perlu masukkan garam sebab sos ikan dengan sos tiram dah masin. And then baru korang masukkan tomato. Okay, lepas tu pada kacau-kacau then lastly kita masukkan daun ketumbar. Actually aku lupa masukkan daun lima perut tapi tak apalah. So kacau-kacau dah siap. So ikan tu korang boleh goreng dengan tepung jagung. Okay, goreng macam biasa je. Okay, dan dah siap. Ya Allah, serious time ni tengok. Ya Allah, telan air Leo. Okay, selamat mencuba.